Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Siti Nurdiyati Zaidi dalam COVID-19 Dunia. Di Singapura, ujian pantas antigen COVID-19 akan diwajibkan bagi industri pembinaan. Ini termasuk kepada semua pekerja yang tidak tinggal di asrama pekerja serta pengunjung tapak binaan. Perkara itu diumum Penguasa Pembangunan dan Pembinaan BCA. Peraturan sama turut dikuatkuasakan terhadap pekerja akaun binaan yang kini perlu menjalani ujian rutin berjadual. Selain pekerja di tapak bukan binaan dalam projek seperti pengubahsuaian, kerja-kerja kecil atau kerja pembaikan dan hiasan semula. Sementara itu, Singapura melaporkan 72 kes baru semalam. 69 kes daripadanya merupakan penularan tempatan. Menurut Kementerian Kesihatan, 2 kes pula melibatkan warga emas berusia 70 tahun ke atas yang belum divaksin. Turut dilaporkan satu kluster baru yang dikesan di Pusat Dialisis Sakyadita, Yayasan Buah Pinggang Kebangsaan. Sehingga kini terdapat 131 kluster aktif di Republik tersebut. Di Thailand, proses pemberian vaksin kepada individu berusia 60 tahun ke atas akan dipercepat bagi mengurangkan kadar kematian. Menurut penolong jurucakap Pusat Pentadbiran Situasi COVID-19, Dr. Apisamai Sri Rangsan, daripada 2,417 kematian yang dilaporkan dari 18 Julai hingga 8 Ogos, 1,317 melibatkan mereka yang berusia 60 tahun ke atas. Sehingga kini, kira-kira 3.67 juta warga emas telah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin. Mulai pertengahan September ini, semua anggota tentera Amerika Syarikat akan diwajibkan menerima suntikan vaksin. Arahan itu dikeluarkan setiausaha pertahanan Lloyd Austin menerusi satu memo. Menurut Austin, ia mungkin diwajibkan lebih awal jika Pfizer atau vaksin lain mendapat persetujuan penuh dari Pentadbiran Makanan dan Ubat-ubatan Amerika. Dalam pada itu, Kanada mula membuka pintu sempadan kepada pelancong dari Amerika Syarikat yang telah menerima vaksin lengkap. Ini setelah Ottawa menyekat kemasukan pelancong asing selama 16 bulan sejak Mac tahun lalu. Keputusan membenarkan kemasukan pelancong asing yang telah lengkap di vaksin tersebut dilihat dapat menyelamatkan industri pelancongan Kanada yang kritikal. Agensi Berita Reuters melaporkan sejurus pengumuman beberapa pintu sempadan mulai diserbu warga Amerika sehingga menyebabkan kesesakan berjam-jam lamanya. Britain mencatatkan kenaikan kes harian baru COVID-19 sebanyak 5.2% sejak 3 Ogos hingga semalam. Menurut data pemerintah, kes harian baru kini mencecah 25,161 individu dengan 37 orang dilaporkan maut. Sekian berita yang disunting oleh Ashriq Fahmi Ahmad dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam sejahtera.